Hai semua, nama saya Dr. Alvin, lebih dikenali sebagai Eczema Doc. Ini merupakan episod yang ketujuh, alright, mengenai eczema. And ini merupakan memang my passion untuk menolong sebanyak eczema pesakit yang saya boleh. So, episod yang sebelum ni kita dah berbincang mengenai vitamin C, vitamin D, vitamin K2, omega 3, okay? And apakah implikasi kalau nutrisi berikut mungkin dalam I would say value atau nilai yang berkurangan. Apakah kaitan dengan eczema? Saya dah jelaskan. So hari ini kita akan berbincang lebih dengan elemen-elemen lain, vitamin lain dan juga trace mineral lain yang juga ada kaitan dengan eczema. Hari ini kita akan berbincang mengenai zinc, yang kedua magnesium, yang ketiga glycine, yang keempat biotin, yang kelima pyridoxine, dan akhirnya kita akan berbincang mengenai quercetin. So mari kita berbincang mengenai zinc. Ini merupakan video ringkas, so anda perlu bagi fokus yang penuh. So zinc merupakan trace mineral yang terlibat dalam lebih 100 proses enzim dalam badan kita. So enzim, kalau anda tak tahu apakah enzim, enzim merupakan protein, satu contoh protein yang memainkan peranannya untuk memastikan organ-organ kita berfungsi dengan baik. Alright, tanpa enzim organ kita tidak dapat berfungsi dengan baik. So enzim tu sangat penting. So zinc tu pun penting. Lebih dari 100 proses enzim. So dalam kes pesakit eczema, kadang-kadang macam mana kalau kita nak tahu zinc tu kekurangan. Jadi kalau pesakit ada, bukan untuk semua tapi ada subset, pesakit akan bagi tahu kalau dia tengok kuku dia, di antara kuku dia ada satu tumpuk putih, white spot. So this could be, bukan cakap 100%, tapi it could be a clinical suspicion of zinc deficiency. Lagi beberapa simptom lain adalah memang kerap dapat ulcer dekat kita punya mulut, dan juga sejarah atau masalah sekarang yang pesakit tu ada masalah masalah rambut. Maknanya mungkin satu tumpuk di kita punya kepala tu tak ada rambut langsung. Itu yang kita panggil sebagai alopecia. Okey, jadi of course sebelum ni kita ingat mungkin ini sebabkan autoimmune, tapi dengan kajian yang lebih mendalam kita dapat tahu ada juga kaitan dengan zinc deficiency. So zinc ni memang kita perlukan. So biasanya kalau kita nak makan dari segi diet, apa yang tinggi dengan zinc ni? Oyster. Oyster memang tinggi, dan juga kita boleh dapat dari lamb shank. Okey, maknanya kita cakap dari segi daging merah. Tetapi apa-apa makanan yang saya bagi tahu ni pun kita perlu tahu batas ni. Kita tak boleh ambil setiap hari macam tu. Okey, so kita perlu tahu what do you call, apakah nilai karbohidrat, protein dengan lemak bagus yang kita perlukan setiap hari. So itu sangat penting. Jadi jangan lupa, apa-apa pun, kalau apa-apa saya bagi tahu pun, tolong buat konsultasi dengan doktor, atau dengan saya pun boleh. Jadi kita boleh bagi tahu secara individu. Alright. So lagi satu, beberapa faktor yang boleh menyebabkan kekurangan zinc adalah gula. Gula boleh menyebabkan zinc deficiency atau kekurangan zinc. Cortisol juga boleh menyebabkan, kalau kita ada masalah stress, alright, any sort of stress dari segi kesihatan, emotional stress, dan juga if let's say you even have a fever atau jangkitan, badan tu dia akan, kita boleh cakap badan dalam keadaan stres. So bila keadaan stres, kita punya adrenal gland akan mengeluarkan cortisol. So cortisol tu dia akan menggunakan zinc untuk proses fisiologinya atau metabolism. So that's the reason why zinc stores tu dia akan berkurangan. Ya, kita ada store juga. Jadi zinc store tu akan berkurangan. So these are few of the factors yang boleh menyebabkan kekurangan zinc. And juga untuk pesakit yang asyik ada masalah gastrik dan dia makan banyak antacid, macam few antacid, kan kita cakap ubat kapur. So biasanya yang tu, atau patients on pantoprazole, omeprazole, or even Gaviscon or MMT. Ini ubat-ubat ni memang bagus, tapi kalau kita asyik ambil setiap hari, ada juga pesakit ambil setiap hari tau, untuk berbulan-bulan, dia akan menyebabkan acid production dalam perut tu berkurangan.
So bila acid production berkurang kan, zinc pun tak dapat diserap ke dalam badan. Pasal tanpa acid, stomach acid, zinc ni susah nak serap dalam sistem kita. So itu adalah satu faktor, okay. So ini adalah untuk zinc. Yang kedua, magnesium. So magnesium pun merupakan, it's basically a example of a mineral where memang dia ada terlibat dalam lebih 300 proses enzim. And magnesium pun boleh diguna as a muscle relaxant. Magnesium pun boleh diguna untuk acute emergencies macam eclampsia, okay, dalam kes mengandung, ya. Dan juga boleh digunakan untuk pesakit asma, very severe asthma. Yes, magnesium boleh diguna. So ada banyak faedah-faedah yang kita boleh dapat dari magnesium. So if you want to talk about apakah sumber magnesium, basically ada beberapa option lah. Of course kita boleh dapat dari almond nut, brown rice. So brown rice ni bila dia proseskan nasi perang, dia punya brand dengan germ dalam nasi itu tidak dihapuskan. Kalau nasi putih biasa ni memang brand dengan germ, itu merupakan satu dari unsur-unsur nasi, dia akan dihapuskan atau dikeluarkan dalam proses pembuatan nasi. So anda perlu tahu, so brown rice has good levels of magnesium. Tapi kalau tanya saya, magnesium kalau kita nak dapat kadar penyerapan ke dalam badan yang bagus, kalau bandingkan dari segi makan atau segi topical. Topical tu maknanya kita boleh dapat dari segi magnesium oil. Saya lebih prefer magnesium oil disebabkan kadar penyerapan lebih dari kadar penyerapan kalau kita makan. So there is quite a number of magnesium oil yang kita boleh dapat dari farmasi berdekatan. Anda boleh sapu kat tapak kaki, itu yang kita dapat tahu tempat penyerapan yang bagus. And juga magnesium boleh menolong anda untuk tidur, tidur nyanyuk. Okay. So yang ketiga, kita berbincang mengenai glycine. So glycine merupakan sejenis amino acid. And glycine terlibat dalam pembentukan collagen atau collagen synthesis. Jadi sangat penting dalam pesakit eczema, kita perlu kulit kita pulih dan juga sihat, kita perlukan collagen. So glycine pun ada terlibat dalam tu. Of course we can get good amounts of glycine dari bone broth, what do you call, of course in fact dari saya punya pengalaman ayam Belanda. So this has good amounts of glycine, tapi kita perlu tahu bila kita perlu. Jadi anda perlu buat konsultasi dengan doktor untuk tahu bila kita boleh start good amount of glycine intake, especially bone broth lah. So biotin merupakan B group vitamin yang sangat penting dalam untuk merangsangkan satu enzim yang kita panggil delta 6 desaturase. So enzim ni sangat penting disebabkan kalau enzim ni kita boleh cakap kalau enzim ni kurang dalam badan kita, dia akan mencetuskan inflammatory state. Okay, dan dalam proses-proses yang selepas tu dia akan menyebabkan dermatitis, iaitu inflamasi kat kulit. So sangat-sangat penting biotin, we have to get good amounts lah. Alright. So kalau nak tahu apa yang menyebabkan biotin ni berkurangan, telur putih. Telur putih dia ada dia punya komponen yang kita panggil sebagai avidin. Avidin yang biasanya raw egg whites ni kita banyak tengok dalam pancake, cake, muffin, semua benda-benda yang kita suka. So that is not a good idea lah. So dia boleh menyebabkan biotin deficiency. Okay, so biotin is very important also for eczema patients. Yang keempat, alright, adalah vitamin B6 yang kita panggil sebagai pyridoxine. So vitamin B6 ni ada banyak banyak manfaat. Okay, one of it is of course dia mengurangkan inflamasi dalaman. Dia juga dia boleh dia punya unsur antioksidan yang memang bagus. Memang agent antioksidan yang sangat bagus. And kalau cakap, kita biasanya kalau ambil vitamin B6 supplement, kita tak boleh ambil terlalu lama. So kita perlu tahu batas atau had kita punya period yang kita boleh ambil. Jadi yang tu pun mesti bawa di pantauan doktor lah. Jadi jangan kita terus ambil vitamin B6 tanpa pantauan doktor. And of course it's involved dalam GABA synthesis. Jadi untuk topik GABA tu mungkin video lain saya akan bagi tahu, pasal topik tu memang very very long lah. Lagi satu, biasanya kita boleh dapat dari grilled salmon. Salmon pun high dalam omega 3 So vitamin B6 we can get grilled salmon.
And of course we can even get in what do you call brown rice, nasi perang pun boleh. Dan ada juga faktor yang boleh menyebabkan kekurangan vitamin B6 yang example kalau kita makan terlalu banyak antibiotik tanpa indikasi atau even anticonvulsant biasanya kalau kita ada epilepsi, masalah sawan, kita makan ubat sawan pun dia boleh mengurangkan vitamin B6. So of course kalau anda masalah sawan jangan stop, jangan terus stop pasal saya bagi tahu macam ni, tapi ada juga kaitan. So anda perlu berdiskusi dengan doktor anda lah, then we can see adjustments lah. Okay, so ini just beberapa contoh lah. Alright, yang kelima vitamin E. Vitamin E ni kita ada tiga jenis vitamin E lah. One is alpha tocopherol, yang kedua gamma tocopherol, dan yang ketiga tocotrienol. Jadi dari segi vitamin E, biasanya kalau kita cakap pasal kulit, tocotrienol memainkan peranan yang sangat-sangat penting. And tocotrienol ni adalah antioksidan yang sangat bagus. Okay, so dia boleh combat oxidative stress yang melanda dalam pesakit eczema lah. Yang of course yang terakhir adalah quercetin. So quercetin ni biasanya kalau kita cakap kita boleh panggil sebagai mast cell stabilizer. Quercetin ni memang tinggi dalam sweet potato, ubi keledek, kita punya rooibos tea pun ada quercetin content. So quercetin ni sangat penting disebabkan dia menyebabkan mast cell tu dalam keadaan stabil. Kalau mast cell tak stabil, apakah mast cell? Kita ada banyak sel-sel dalam badan kita. So mast cell merupakan satu jenis. So kandungan mast cell tu histamin. Jadi kalau mast cell tu tak stabil, okey, mast cell tu tak stabil dan dia pecah. Okey, kita panggil degranulation. Kalau dia pecah, kandungan histamin tu akan terlepas dan akan menyebabkan kulit kering dan semualah. So disebabkan tu anda perlu tahu eczema ni bukan masalah kulit saja. Ada banyak faktor-faktor yang kita perlu tahu lebih. Tetapi apa nasihat yang saya bagi, tolong ingat ini medical disclaimer saya. Sangat penting, ini bukan untuk menggantikan nasihat perubatan doktor. Ini cuma maklumat. Jadi anda perlu, kalau nak tafsirkan maklumat ni atau faham lebih, buat konsultasi dengan saya dekat page saya kat Facebook sini. And kalau anda ada jumpa doktor yang berpengalaman dengan pesakit eczema pun, anda boleh jumpalah. Okay, so jangan lupa saya akan buat episod yang seterusnya very soon. So stay tune and jangan lupa share and subscribe dan bagi tahu para kawan-kawan anda. Alright, saya harap video ini telah menolong anda untuk mendapat lebih maklumat dan keyakinan mengenai eczema. Jangan putus asa. Kita akan tewaskan eczema dengan rawatan yang berdasarkan fakta dan juga berdasarkan root cause. Itu treatment protokol yang saya ikut. Alright, thank you. Kita akan jumpa very soon. Take care.